Renowned academician Tan Sri Dr. Wang Had Salleh has passed away early Monday morning. The 79-year-old had succumbed to lung complications at the Putrajaya Hospital. Tan Sri Dr. Wang Had had been admitted to hospital on Friday after complaining of breathing difficulties. His remains were buried at Precinct 20 in Putrajaya after Zuhur prayers. Alayaram Tan Sri di masukkan dalam hospital Putrajaya lebih kurang 3 hari lepas setelah dia dapati mengalami pernafasan, proses pernafasan yang agak susah. Dia dikejarkan ke hospital dan pada pukul 3 pagi tadi telah meninggal dunia. His daughter Dati Nur Azlina says her father had just celebrated his birthday on June 24th. Jadi sakitnya tu asalnya dari stroke. Yalah, dia ada apa kencing manis semua tu. Lepas tu ada stroke. Jadi dari situ dia mula keadaan dia tak apa stable lah. The late Tan Sri Dr. Awang Had leaves behind his wife Puan Sri Salma Abu Bakar and 7 children.